Koyar sotos malasa. Terhambur cara-cara lu. Mati asen dengan Indonesia. Kemero apai sosta. Yang hari ini. Berarti bersama ini berdaya ini. Sosta memulai. Itu periwartan dalam sekina. Itu pertah, itu sisa. Nak cahaya ku kurat apa yang diheri teruk periwartan sama aku sendiri. Pembeli pasti kena cahana. Mau kasih sengal pun sama kena cahana. Mau aeroplane mah travel kena cahana. Karena cahaya ku paham. Soalnya boleh beri dah lupa sama. Ya setiap itu sendiri. Karena apa yang mana donation mana ayah ku abis ini mana yang aku bahagia, yang aku mencinta, melihat dari guru. Kadang-kadang itu bangun ku pesan sekarang dari proses mah, kerip dia pesan dari proyek pun kata saya dari menunggu ini saya dry topik selalu. Isu kiku chance. Orang building barang ni bukan dia orang naik inovasi orang idea boleh ni, kira ni. Tapi dia pasal sakseri, singular ni. Hanya boleh ni tak dia ada. Tapi kalau selama office dia ni Indonesia, tapi kalau office selama sama semua, sakseri ni jadi kalau jadi selain. Idea pasal memang ada dulu. Tiu ID yang baru dengar macam ni, jualan harus habis sahaja. Melbourne Salmon bersu Australia pun Melbourne Salmon, saya jualan banyak tiu, banyak port itu. Ia jangan petrakar saat ini, airline pun orang mau. Enaknya dulu, kami sukun basi mana. Saat ini ekstrakti banyak, esok bicara dengan saya, kami saat ini sukun basi esok. Ada orang lagi kami baru kenal ni macam, aku kebun saja, baca surat. Aini pastor, hamil surat fisikali saya bukanya. Proses keamanan ini kami surat banyak dihiraya tu. Kami sini kapasiti sini, kapasiti mana tu? Aku bawa nun, kami kerja cari baru kenal lah kami sama pesan sah, tapi kami semua space sini. Karma cari kaki, hasilnya. Pastor mau beri apa ni? Enam ini go headquarters, agi bisu agak sepani juri bani bani sebelum. Mereka punya lekian ni. Karena je bani bani, cukup ramai punya lekian ni. United Nations kerana United Nations itu, imagine kalau na, abad itu 50 tahun mah. Ya, aku ingin aku cerah lagi rumah sewalanya. Ada di guru apa? Terakhir ada cincin hari hari. Mana? Ada di kanan kiri justru, alien justru, dingin jawab saya. Justru kami Chinese atau Vietnamese ni. Ini adalah saya yang bertanggung. Bidesi kan? Kami tinggal per 15 bertanggung. Bidesi kan? Terpecah bersama, sering bersama, kostum orang tak bergerak pasti nyepari aku. Wah, gerak ini untuk apa sih? Ternyepari itu yang muncul. Cincu anda ini kalau dapat, itu apa sih dulu? Itu semua berakna. Wah, nyepari jalan kiri. Aku orang headquarters. Aku sangat jilid ini orang. Mantra lah yang jadi perlu. Ada jadu UN office ni perlu. Kino misalnya, kerip saya esok hendak perlu ni. Yoga counter, jangan ada ni. Jangan tapi tu, yoga samudra juli kunci tapi tu bau baju tu nau yang kunci. Tadi kita pergi jalan pergi kunci. Jangan ada sahaja perlu bau baju. Jangan ada ada sahaja perlu. Justru bakar matri, hijau matri, merkabulin barang lain.
स्वर्गीय त्यहाँको इकोनोमी टुरिज्मले रहेछ सबै कुरा. This is Radio Rhino. परिवार अहिले पनि आर्मीमा काम गरिराख्नु भएका कर्णदेखि लिएर भाइलाईको अफिसरहरू यहाँ हुनुहुन्छ. म एनआरएनको मेम्बर बन्नु भनेर भन्दिनँ उहाँहरूलाई. तपाईँहरू अझै नहरूको आर्मी आउनुभयो त्यति नै मेरो लागि ठुलो कुरा हो. कमसेकम तपाईँ यहाँ आउनुभयो भने कस्तो कुरा हो, आज मनले फेस्टिभ टाइममा फ्यामिलीसँग टाइम बिताउने बेलामा यस्तो अप्ठ्यारो टाइममा मैले मेरो समय चुज गरेँ, मैले डिक्टेट गरेँ, म त्यसैले मलाई अप्ठ्यारो टाइम आएको छ. तर पनि तपाईँ यहाँ हुनुभयो, तपाईँ यहाँ हुनुभयो, तपाईँ हामीलाई विश्वास गर्नुभयो. म के भन्छु भने नेपाली मूलको विदेशमा बस्ने हामीलाई अहिले होइन भने तापनि 50 वर्षमा हामी त्यस्ता नागरिक हुनेछौँ, त्यस्ता व्यक्ति हुनेछौँ. नेपाली मूलको विदेशमा बस्ने नेपालीहरूको लागि यो संस्था हो एनआरएन भन्ने एक किसिमको ब्रान्ड भएको छ. कतिलाई तपाईँहरूलाई नफरत हुन्छ होला होला हिन्दीमा भने यो कुरा दुःख मतलब सुन्न चाहनुहुन्न होला. तर म के भन्छु भने यो एउटा संस्था हो जसले सबै नेपाली मूलको विदेशमा रहने नेपालीहरूका व्यक्तिहरूको भलाइको लागि काम गरिरहेको छ. हामीले गरेको काम हामीले राम्रो गरेका छ भनेदेखि तपाईँ त्यो नगर्नु होला. तपाईँ किन वेस्ट गर्नुहुन्छ समय तपाईँको, वाइ डु यु वेस्ट योर टाइम? हामीलाई गर्नुहोस् त्यो काम. तपाईँ कुनै क्षेत्रमा राम्रो काम गर्नु भएको छ भने त्यो काम हामी गर्दैनौँ. तपाईँको समुदाय तपाईँले गर्नुहोस् त्यो काम, हामी त्यसमा मद्दत गर्छौँ. त्यो नै हो को एक्जिस्टेन्स. त्यसैले इङ्ग्ल्यान्डमा मात्रै करिब 150 सङ्घ संस्थाहरू छन् हुनुपर्छ आफ्नो सङ्घ संस्थाहरू. मलाई एउटा याद आउँछ, आई थिङ्क इट्स तपाईँ ब्रान्ड लाइक अनि गोर्खा भूतपूर्व गोर्खा कम्युनिटी अनि सयौँ संस्था छन् नेचुरली हुन्छ यो. त्यसमध्ये एनआरएनए पनि एउटा संस्था हो. तर एनआरएनएलाई तपाईँलाई विश्वास लाग्छ भने तपाईँको लागि हामी काम गर्छौँ.